Johar kesanam ko tehnya nam deres segenderam ar aling nodarin dulu pak kena babusla. Itu tu gota sin orang betul aling teh kena entar itu tu rela dah rela bujuk kena entar baru sin orang betul kena. Hane eh hane era pelan hane era pelan hane jenda kena tu era pelan hane. Hane ojo jalan. Kau orang sur sur teh jalan kena. Sur. Jadi sukta celak ni ke orang cut-cut tu ke? Arah apa setahu lindah aja lah, nanti tu cut tu celak kan? Marang-marang. Mama, mama akhir. Apa? Akhir. Arah hijau kena. Arah bukan ada tul pakai. Jura. Juar, juar ke? Juar ke? Senangku. Indo era pelan kunyal berai ya. Men merah belang kunyil ya ar cek kunjum ya kita biskut biskut ar cek kunjum ya ar arujuk kan arujuk ar cek kunjum ya Efren ar lollipop Efren oh airplane ar onne ben yel dala kana ora ade sokta ko bena marang ale helena le tahen han han kat chalak kana 2000 Unis kerja nak nak orang kau bina kereta ni, mana orang kau? Kalau hendak kita hanya lakukan aku arahan yang terusul dera, nyelok kan tu orang nak orang kau? Jauh tu bina kan? Nenek. Ini tu pura komplit kan? Nenek. Arah ni kerja, arahan yang terus bina kan ada, jual revan nyelokkan aku. Nenek. Kamu tu kotal kah ke orang berak kah? Nenek. Nenek. Nadin kah? Ane ni tu pura ye gaya tak hein? Nada kan? Nes. Gaya kau berak? Malang tu baik tak hein? Kena kan? Nada pada gaya tak hein? Kena. Ini tu kau berak? Nona ada kau. Arun nak kalau nak kau dorit dendek kan? Dendek kan? Ini ni orang tu malang sorgi ni nak kita hekan kan? Han si nak orang tu, mana tu hajar unis kita kau benai kata hein? Sebab kau baik komplit lah kata hein? Arun nak orang tu, mana kau ini usul kita hekan kata hein? Mama jura, jura. Arah dendek satu jatuh. Ada bom kau tak salah apa? Nenek, nenek. Oh ya nenek. Jura, jura. Apa panggil nenek jatuh nenek? Hijumai, hei, babu, Ella, babu tu lupa kena, cekai kata kena, jora, jorge, ABCD dah kenyang ni se, mah ABCD, 1 2 1 2 1 mah 1 2 3 4 ayo mah mah 1 2 mah sian kena ini viral kena mah 1 2 mana bang 1 2 dah utuk kena ini siapa buat mas kudera kena ini suka Mena ke pera? Ada utuk kena kata. Eh, olah me, le me, A B C D, dah me. F four. Cepat ya bang. F four.